Hari ni kita nak buat makeup look warna pink. Okay, kita nak pakai foundation Sally in the code 10. Okay. Segitu. Macam tu. Contour Sally X Cubremi. Contour ni sangat pigmented, nampak tu. Calik sikit je pun dah nampak dah. Senang. Very easy to blend. Boleh tengok tu. Kejap je dah blend dah. So kena kita pun dah siap. Kita letak base colour. Takut tu tengok warna dia. Kita cut our crease. Okay, so aku dah cut jadi macam ni. Okay, apa yang aku suka pakai kalau aku buat makeup look pink macam ni, aku suka mata aku nampak besar tau. Susah sangat nak jumpa eyeliner putih yang betul-betul pigmented. Cubremi keluarkan eyeliner champagne warna nude lah. Oh. Weh, senang weh nak lukis. Tak, ada eyeliner yang susah nak keluar. So, bila kita buat dekat waterline, dia sakit. Sangat pigmented weh. Nampak tak perbezaan bila kita pakai eyeliner putih dengan tak pakai? Sebab tu aku suka pakai eyeliner putih. Sebab dia buat mata kita nampak besar. Tu yang warna hitam kita akan buat dekat tight line atas ni. Nampak tu? Sangat-sangat pigmented. Okay, so kita dah pakai bulu mata. Blusher pun kita dah pakai. Kita dah lip line. So, saya nak pakai duo lip matte yang saya collab dengan Cubremi tu. Okay. Kita ambil yang Mia punya. Yang ni Mia collab dengan Cubremi. Ini kan kita letak. Kita bagi kita tukar baju kejap, okay? Okay, and this is our final look. Dah siap. Kita pun serba pink ya. Pakai baju pink, makeup pun pink.